Bertemu lagi kita di dalam rancangan Sembang-Sembang 7 Minit bersama YouTuber popular di Sarawak. Kali ini kita akan bertemu dengan seorang YouTuber yang memaparkan kisah-kisah mistik di Sarawak dan juga mengesahkan tentang haiwan-haiwan liar di Sarawak. Jika anda menonton channel Bunga Nuing, sudah pastinya anda gemar mendengar cerita-cerita mistik yang dikongsikan, dan sekali-sekala kita boleh dengar cerita hantu, yaitu cerita yang diceritakan oleh orang-orang di Sarawak ini. Jadi jangan lepaskan peluang ini, tonton sampai habis kerana anda pastinya terhibur mengenali apakah yang terdapat dalam channel Bunga Nuing ini, dan kita berpeluang berjumpa dengan kreator channel Bunga Nuing. Tapi sebelum itu, saudara dan saudari, jangan lupa klik like, subscribe, dan komen sebelum anda beralih ke channel lain untuk hiburan kita hujung minggu. So, jom kita tengok. Selamat pagi kepada semua penonton-penonton YouTube di luar sana. Hari ini saya berkesempatan menemu ramah seorang YouTuber influencer, iaitu saudara Ken dari channel Bunga Nuing. Anda sudah sedia, saudara Ken? Sudah sedia? Sudah. Okey, bagus. Terlebih dahulu, boleh tak ceritakan maksud Bunga Nuing kepada penonton-penonton kita? Baik, kenapa sebab saya menggunakan nama Bunga Nuing untuk channel saya lah. Sebabnya adalah kalau saya tengok nama YouTuber yang lain, bagi saya Bunga Nuing ni adalah nama yang cukup unik lah bagi saya lah, atau orang lain. Cukup unik. Sebabnya Bunga Nuing ni adalah pengikut Keliang Gerasi Nadir. Itu sebab saya guna Bunga Nuing sebagai nama channel saya lah. Okey, itulah sebut sedikit tentang nama channel saya. Jadi saudara, saya sudah banyak kali menonton channel Bunga Nuing dan saya mula tertarik mengetahui lebih banyak lagi tentang buaya. Kan? Jadi bukan buaya darat lah. Okey. Boleh kongsikan sedikit bagaimana menjadikan channel ini sebagai channel buaya? Baik, untuk channel saya sendiri dia bukanlah cerita pasal buaya. Sebab kita kat Sarawak ni, kisah buaya ni adalah satu benda yang mistik bagi saya lah. Dan kita juga ada urban legend, mistik, mitos tentang buaya. Dan itulah salah satu sebabnya saya buat masa sekarang ni kita PKP dan kita tak boleh nak explore. Sebab saya mau ke, kalau boleh saya nak explore lah, nak tiru macam Panji Petualang kan. Channel daripada Indonesia lah, untuk edukasi, konservasi, untuk kita melindungi haiwan kita lah. Dan itulah disebabkan PKP dan kita tak boleh buat rakaman di luar. Dan itulah sebabnya saya ingin membuat kisah ataupun cerita edukasi tentang buaya lah, supaya orang di luar sana tahu tentang buaya. Sebab buaya ni sangat sinonim di Sarawak lah. Dan tambahan pula, kita di Sarawak ni masih tak tahu lagi apa-apa tentang buaya lah. Dan ialah sebab sampaikan buaya jantan pun dipanggil sebagai isteri budak senang. Itu buaya yang telah ditangkap pada tahun 1992 lah. Buaya yang sepanjang 19.5 kaki yang telah ditangkap pada masa itu. Dan ramai masyarakat kita mengatakan itu adalah dayang, isteri kepada budak senang. Pernah saya dengar cerita tu. Okey, kat sini saya nak cakap buaya tersebut bukanlah buaya betina. Daripada anatomi buaya tersebut, itu adalah buaya jantan. Begitulah sebabnya saya ingin sharekan benda ni dengan orang lah. Saya lihat dalam channel Bunga Nuing ni,
banyak juga kisah mengenai bujang senang. Apakah yang mencetuskan minat Ken terhadap bujang senang ni? Baik, untuk yang tercetusnya idea saya untuk menceritakan halnya tentang bujang senang ni adalah buaya yang mistik lah, dan saya rasa menarik untuk dikongsikan dengan orang, dan orang di luar sana pun saya rasa berminat jugalah. Walaupun cerita ni dah lama, pada tahun 1992, dan bujang senang tu masih menghantui kita lah dengan cerita-cerita yang berbau unsur-unsur mistik, urban legend dia, dan kadang-kadang bagi saya kisah bujang senang ni menarik lah. Itulah ceritanya. Jadi pada pendapat brother lah, haruskah manusia takut akan buaya? Baik, untuk kita sendirilah, saya rasa kita patut takutlah Saya dengan takut, buaya. brother. Saya sendiri pun takut juga dengan buaya. Okey, maksud bro Wills ni adalah, saya faham kita kena jaga keselamatan Betul, kita betul, lah. betul. Lebih-lebih lagi rakan-rakan kita yang mencari rezeki di Betul. sungai, Itulah di sungai takut lah. juga. Dan saya rasa kita patut takut dan kena alert lah bagi rakan-rakan kita yang buat kerja ni. Sebab saya rasa dekat Meranik ni, saya rasa dah 4 kes dah sekarang ni. 4 kes lah. Selepas kejadian yang pertama, kedua, ketiga, kalau tak silap ada yang terbaru ni yang keempat. Saya rasa kita patut alert lah. Walaupun kita Iban ni terkenal dengan, ada yang diorang sendiri yang kata berani. Kalau saya Iban, saya tak berani pergi Saya pun sungai. tak berani. Saya tahu dah habitat buaya memang dekat sungai lah. Saya rasa masyarakat kita patut alert lah dengan benda-benda ni. Oh, terlupa nak tanya. Itulah jawapan saya lah. Sorry. Terlupa nak tanya tadi. Saya lihat info mengenai buaya ni sangat mendalam dan menarik dalam channel Bunga Nuing ini. Boleh tak bagi tahu bagaimana dapat info ni? Okey, untuk info-info kita boleh cari dekat Google, dekat National Geographic. Kita boleh tengok Discovery Channel. Saya rasa Discovery Channel kurang sikit lah. National Geographic, National Wildlife, kita boleh belajar sikit lah, edukasi tentang anatomi buaya tersebut lah. Apa yang buat saya tertarik dengan buaya ni adalah kerana mereka adalah haiwan prasejarah yang berjaya survive sejak 60 juta tahun yang lalu sampai sekarang. Itu pun salah satu sebab juga kenapa saya tertarik dengan haiwan ni. Dan sini saya sharekan lah buaya pertama yang terbesar. Cuba teka. Okey, buaya terbesar setakat ni adalah Crocodylus porosus. Itu buaya air masin. Nama saintifik ke tadi? Dan buaya kedua terbesar adalah buaya Nile daripada Afrika. Dan ketiga adalah buaya Crocodile Orinoco ataupun Crocodylus intermedius. Itu adalah buaya ketiga terbesar, dan itu yang menyebabkan saya tertarik dengan buaya kita di Malaysia lah. Dan populasi mereka ini juga terdapat di Filipina, Australia, dan kita juga Malaysia lah, termasuk di Sabah, Sarawak juga, dan Semenanjung Malaysia. Begitulah cerita dia. Okey, selain daripada menceritakan hal-hal buaya dalam channel Bunga Nuing, ada tak topik lain yang diceritakan dalam channel Saudara Ken? Untuk topik lain, saya ada plan juga asalnya sebenarnya. Ada bercadang juga untuk saya. Channel saya ni lebih kepada edukasi lah. Cuma edukasi saya tu tak berkesampaian. Maksudnya explore sendiri ke dalam hutan dah.
channel saya ni lebih ke edukasi kalau boleh kan. Tapi memandangkan sekarang PKP jadi kita saya tak buat lah, dan kita nak melintas daerah pun tak boleh. Betul. Edukasi, conservation. Ya. Kita patut lindungi hewan kita lah. Itulah tujuan asalnya channel ni lah. Ya. Okey, itulah. Okey. Terima kasih Brother Ken. Saya percaya kita boleh banyak mempelajari hal buaya dalam channel Bunga Nuing ni kan. Jadi harap bergunalah. Okey. Ya. Ya. Jadi memandangkan sekarang ni kita tak boleh nak buat apa tu, ataupun orang panggil shooting dekat dekat luar lah. Dan saya terpaksa macam ni lah channel saya. Selagi ada cerita buaya, tak kisahlah daripada luar, daripada dalam Malaysia kita sendiri kan. Ya. Selagi orang masih berminat dengan cerita buaya, selagi itulah saya akan cerita pasal buaya. Ya. Saya rasa selepas Saya minat. perbualan saya bersama Tok Bogi saya tu, saya rasa itu mungkin yang part last lah kalau saya nak cerita pasal buaya ni. Tak tahu lagi lah. Mungkin saya akan membahas tentang kewujudan Puteri Santubong lah di perancangan saya lah. Mungkin saya akan hubungi Tok Bugis sekali lagi untuk tanya pada beliau hal-hal yang mistik, itu kisah Puteri Sejinjang dan Puteri Santubong. Meremang cerita. Okey. Okey, jangan lupa ya guys, tonton channel Bunga Nuing sebab saya rasa Okey, terima kasih. akan mendapat banyak info ya. Dan jumpa lagi Brother Ken. Kita terima kasih kerana hadir di channel kita. Alright. Baik. Ada pesan? Kepada sahabat semua, jangan lupa like, komen, subscribe sahabat kita Wiz Vlog ni. Saya doakan semoga bro sukses, sukses di hadapannya lah. Di channel kamu juga lah. Okey, itu saja. Alright. Okey, jumpa lagi.